Salam sejahtera dan bersama saya Reza Zulkarnain dan ini Niaga Awani. Tapi kita akan mulakan dengan perbicaraan kes Wan Malaysia Development Berhad membabitkan Datuk Seri Najib Tun Razak di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bersama dengan wartawan Firdaus Azil di sana. Firdaus, teruskan laporan Firdaus. Okey, baik, terima kasih Rizal di Bukit Jalil. Seperti yang sedia maklum, hari ini kembali berlangsung perbicaraan melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkenaan dana 2.28 bilion yang dipercayai daripada YMDB, yang mana pada kali terakhir ia dilakukan ialah pada 11 Mac, yang mana ketika itu saksi pendakwaan ke-10 yang juga bekas ketua pegawai eksekutif YMDB Muhammad Hazim Abdul Rahman dalam keterangan ataupun ketika disoal balas di hadapan Hakim Colin Lawrence Sequeira memberitahu mahkamah tinggi bahawa kebanyakan keputusan yang dibuat berkenaan YMDB adalah melalui resolusi pekeliling director pengarah ataupun lebih dikenali sebagai DCR, yang mana beliau berkata bahawa Jasmine Lu, General Counsel YMDB dan close associate kepada Joe Lo sentiasa mendesak lembaga pengarah untuk meluluskan resolusi itu. Itu antara diberitahu, yang mana Muhammad Hazim berkata bahawa kebanyakan masa lembaga pengarah YMDB akan meluluskan DCR itu untuk keputusan-keputusan yang besar dan juga untuk berkaitan dengan projek-projek yang besar tanpa mengadakan sebarang pertemuan ataupun mesyuarat, kerana mereka telah diarahkan untuk berbuat demikian oleh Datuk Seri Najib melalui Jolo. Itu antara apa yang beliau beritahu Mahkamah Tinggi pada 11 Mac lepas, di mana hari ini ia sepatutnya berlangsung, tetapi kita difahamkan bahawa salah seorang peguam pasukan pembelaan iaitu Harvinder Jit Singh ataupun lebih dikenali sebagai Harvey dipercayai perlu menjalani kuarantin kerana suspek ataupun berada mempunyai kontak rapat dengan salah seorang pesakit COVID-19. Bagaimanapun, apapun itu perlu kita dapatkan pengesahan kerana ketika ini kita difahamkan sedang berlangsung. Tetapi apa yang boleh saya kongsikan ialah sejak pagi kami berada di sini, media berada di sini, kami tidak nampak kelibat sama ada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ataupun peguam-peguam yang lain. Tetapi kami setakat ini maklumat itu kami dapat daripada barisan peguam dan barisan pendakwa raya. Bagaimanapun, itu perlu disahkan apabila permintaan ataupun permohonan dilakukan di hadapan Hakim Colin Lawrence Sequeira. Bagaimanapun, sekiranya saya mendapat sebarang kemaskini, akan saya kemaskini perkembangan pada buletin-buletin seterusnya, Rizal. Terima kasih, Firdaus Azim melaporkan dari Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur.